surat basuh. Yo bro, yo kena emekome da abja pam. Eh? Then I hold a shiri lili. A shiri ga ne dok ke ita dok shiri ne. E belong my name. On the dok na abja. Da a bo dok ne osnobit. Dok ha ma on ma wa shiri orant. O pa ma go shor go lo bo boy de pro go sa ne. E shi ehekom. Eh? Apa ke bu? Onya bu dah sokong dah. Aku kuat. Sokong kau bangun dia. Iga berisi. Ini gak mau bawa berisi. Bu ngai gak dekat aku apa? Apa tu dia? Ini dekat. Ini dekat dok. Ke parang tak parang gua ngai bang. Jesus. Gak dekat. Yang gua rasa berisi. Bu ngai gak dekat. Pakar pakar. Ngai gak dekat. Ini dia aku. Gak kira sih, banyak apa? Ini ikut dok, ini dari kita. Jika memang dok, tidak boleh mungkin kau lagi mau. Kalau simulasi memang mau biar bano. Abu gaul nunggu nanti lekang, nunggu nanti aku marah dok. Mago, lo yo unsur gada gini memang dah sih lah, lo kuat gue lagi ada nak Anda mana bawa gua? Abne, nengenya mana bawa gua? Sabunim, sabun lehon. No, no, anda mana bawa? Eku gua me ne talk hang with it. Om agak sih. Iga ada kepiyesi ne bayar. Kepiyesi ne dosbin. Iya mufti anda suama mufti ne dosbin. Kita abad jam lah mek. Risho ni maror. Mungkin abam no nyaru ya ne nyasemin. Anaru ya abne. Ne kau ada ke jurus. Onu mi gaji komen wa ba gaji. Abi e ye di beli de ke ha. Mu e ke ke nda kwara ne shi an. O mo ho da de ke ne. Na bi ga woto da a so mi lo o be ko ni. Amo na kwara de shi. Ka ne ke ta kwa. A. Ke den. Fu ke. Eh? Ai. Me a ba de lo. I ga ke ke kwen lo zo. E ko zo ni ga ni ke de ke. Je ko de lo ai. Ini cuma nak kuaran. Aku kuaran mak kuaran. Ini lu hama. Ini tu eh, mesti tarik kuaran. Hama. Eh, bumi. Kau bumi ni dia kira seceri he. Dia seceri he fajar. Ini dia kaya dua mah. Mana nak kuftar kuaran? Ini dia kaya dua. Ia ni faros. Neki pakacara. Gar kia huran entah. Pakaros dia. Ia baru hama. Asam ini biaya kena molo. Kahama adeg, hama adeg. Aku rasa miss ni gala. Hama adeg, med. Aku ada ha bocah. What? Aku akan cakap bang kiri. Oh bocah. Nak apa lah bocah? You know you can be prosecuted. Kamu apa mas? Iya. Apa tu dia? Oh aku ada bocah. Nak apa lah bocah? Bocah kau. Gaba gaba. Kamu berhenti, kamu berhenti untuk kaya apa? Apa tu dia? Kamu angka. O korang ke, o karang ke, jadi o su gelap dekat. Ayam apa rosok pun rosok.